Assalamualaikum, nama saya Syam Putra. Hari ini saya nak bagi tahu, saya jangan bagi tahu orang lain, okey. Hari ini saya dapat beli ni. Kotak ni 5 kotak ya. Jangan marah, jangan bagi tahu orang lain tau. Nanti adik ni kena buat kerja. Okey. So, untuk anda yang nak barang-barang ni, apa lagi? Telefonlah saya. Nombor saya tu hafal kat kepala anda semua. 012-399-3947. Semestinya daripada Team Power, peraju perniagaan online terbesar atau terulung di Malaysia. Dan nantikan roti-roti di rumah anda semua mencari sekar bila anda membeli bekas roti. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.